Aral melintang tak mengira waktu, malam pula tidak berbau. Seharusnya semua yang hilang upaya dan punca pendapatan ini wajar diberikan perlindungan. Di sinilah bermulanya perkhidmatan pekerjaan Kementerian Sumber Manusia. Bermula dengan program Return to Work pada tahun 2007, perkhidmatan pekerjaan Perkeso diperluaskan kepada pencarum di bawah sistem insurans pekerjaan bagi membantu individu kehilangan pekerjaan bekerja semula. Kini, perkhidmatan pekerjaan Perkeso diperkasakan lagi menerusi platform digital My Future Jobs. My Future Jobs turut memberi penekanan kepada aspek interaksi sosial dan sokongan individu menerusi kaunseling kerjaya. Melihat kepada pencapaian perkhidmatan pekerjaan digital My Future Jobs, skop perkhidmatan ini diperluaskan juga kepada bukan pencarum Perkeso. Impak daripada perkhidmatan pekerjaan yang disediakan, My Future Jobs telah diberikan mandat dalam menjayakan inisiatif kerajaan penjana kerjaya dalam tempoh pandemik ini bagi meningkatkan peluang pekerjaan. Menerusi mandat yang diberikan oleh Majlis Pekerjaan Negara, My Future Jobs kini berperanan sebagai portal perkhidmatan pekerjaan negara yang bertanggungjawab bagi meningkatkan peluang pekerjaan dan menangani isu pengangguran. Seramai 264,651 keluarga Malaysia telah kembali bekerja menerusi perkhidmatan pekerjaan My Future Jobs Kementerian Sumber Manusia. Perkhidmatan pekerjaan My Future Jobs telah diperluas melalui pusat satelitnya di seluruh negara. Saya yakin dengan usaha kerajaan dalam membantu sesiapa saja yang perlu untuk mencari kerja dalam tempoh yang agak sukar ini. Menerusi kolaborasi bersama rakan strategik, perkhidmatan My Future Jobs akan diperluas ke kawasan luar bandar agar semua keluarga Malaysia mendapat akses dan peluang pekerjaan. My Future Jobs akan terus committed dalam melaksanakan perkhidmatan pekerjaan negara, seterusnya memacu pembangunan dan keperluan sumber tenaga manusia di masa hadapan.